Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, dah lama tak unboxing dan dah bergerabuk saya punya YouTube channel. Okey, pada hari ini saya nak unboxing alas daripada Hasrati. Okey, beli daripada Puan Hasrati Hasan. Okey, jom kita unboxing. Okey, apa khabar semua? Sihat? Saya harap anda semua sihat walafiat lah. Biasalah kan sekarang ni dah boleh rentas negeri. Mesti dah ada rancangan nak balik kampung, nak jumpa mak ayah semua. Okey. Yang ni color kuning. Okey. Okey, kita tengok tekstur dia. Okey, yang ni adalah warna light kuning. Okey, tekstur dia sangat cantik. Okey, untuk yang backdrop ni, okey, dia macam kayu tau. So dia kukuh. Okey, kita boleh pilih dua color. Okey, yang ni adalah warna hijau. Warna hijau. Tak silap saya hijau ke hitam-hitaman lah ni. Okey, yang ni. Okay, lepas ni kita akan cuba untuk ambil gambar menggunakan backdrop daripada Hasrati Hasan. Okey, kita jumpa sebentar lagi.